tu. Wah, sasap ni. Ah, bilik karaoke. Pilih dua selebriti Malaysia untuk menjadi ibu bapa Johan. Datuk Jamali Syahadat. Hozen Awi. Sebab dia punya ciri-ciri seorang ayah dulu. Sebab saya kenal dia. So saya rasa ciri-ciri seorang ayah, kalau saya selebriti, saya pilih dia. He was the best for me. Gitu. Ni kita ada soalan-soalan dari peminat di Twitter tau. Okey. So soalan pertama, kenapa pagi tadi tak kerja? Cuti sebab menang ke? Cuti sebab menang. Betul. Gaji jalan eh. Okey. Soalan kedua, kalau jadi pengarah filem, filem macam mana Johan nak buat? Oh, filem family. Okey. Soalan ketiga, bila nak buat teater musical Jozan? Ada funder. Soalan keempat, Johan tak nak keluarkan album ke? Suara dah sedap. Saya sedap suara bila nyanyi dalam bilik air. Bila masuk studio, saya tak apa-apa nak sedap. Tak apa-apa nak confident sangat. So, saya rasa, ayolah. Okey, seterusnya, adakah Johan akan menyertai MLM 2015? Kalau tanya buat saya sekarang, tak. Kalau tahun depan, sebab people change. Manusia berubah-ubah. So, apa pun boleh jadi. Soalan terakhir. Soalan terakhir, bila nak berlakon lagi? Bayarlah. Tunggulah dulu sebab saya rasa produk saya untuk ke TV belum lagi. So far saya simpan produk-produk saya hanya bermain dengan suara dan kata-kata. Dan juga ini juga advantage kepada semua pemandu-pemandu yang pergi kerja dan balik kerja. So saya rasa belum ada time, cukup time nanti, pasti saya akan pergi. Terima kasih kepada semua peminat, pengundi, penyokong, penonton Anugerah Meletup Era dan juga pengundi saya, penyokong saya, peminat saya yang mengundi bentuk lumus untuk menyokong saya. Terima kasih kerana anda lah saya berada di atas dan trofi sebenar saya adalah anda. Sebab tu bila saya menang, saya tak tahu kenapa tapi saya bawa trofi tu, saya bawa pasal bagi kat peminat-peminat saya sebab saya rasa diorang yang layak menang. Dia oranglah pemenang sebenar. Saya hanya wakil untuk mereka mengambil hadiah. Terima kasih.